Berkenaan dengan uh, Inovasi Baik, bengkel ni Bengkel tertutup uh, Tapi saya buat recording lah Untuk uh, simpanan saya Jadinya Seperti yang kita dah uh, Maklum tadi Cikgu Zaty pun dah terangkan Sedikit detail mengenai saya Dan ada juga rakan-rakan uh, Tadi yang saya nampak Cikgu uh, Ni, saya punya Menti juga ni Cikgu Haslinda uh, Menti saya juga <laughs> So jadinya dah ya betul uh, Menti lah <laughs> Ha, sejadinya banyaklah kita boleh berkongsi dan juga kita juga boleh oh bagi apa kita boleh belajar sama-sama ya berkenaan dengan inovasi ini. Jadinya uh, inovasi ni sebenarnya rakan-rakan semua kalau ikutkan uh, dia bukanlah satu perkara yang kita perlu takut sebenarnya. Dia sebenarnya perkara yang kita selalu buat. Kenapa kita selalu buat? Kita ada intervensi Bila kita ada intervensi Ya, Secara tak langsung, adakah uh, di situ akan timbul persoalan? Kita ni membuat intervensi itu based daripada siapa punya. Ha, kalau ada persoalan itu timbul based daripada siapa punya, means kat sini secara tak langsung kita sedang melaksanakan sebuah inovasi. Ya, cikgu? Dan saya percaya semua yang kita buat memang berinovasi. Bukan lagi seperti pioneer. Kita bukan inventor. Kita dah jadi innovator. Semua guru adalah innovator. Ha? Sebab kita dah gunakan apa yang inventor telah laksanakan sebelum ini. Itu sedikit pendahuluan. Jadinya saya akan tunjukkan sedikit. Ha, BT tak tengok. Ini ha, yang cikgu Izati beritahu tadi lah. Ha, Anugerah-anugerah yang telah saya terima. Ha, Tangan, pengalaman penjurian. So jadinya ha, inovasi pendidikan. Okay, di mana ha, yang saya maklum tadi ha, cikgu semua sebagai guru pembimbing kan. Jadinya saya ambil sedikit pendidikan. Ha, penerangan tu cikgu. Untuk inovasi pendidikan ni apa dia punya poin penting adalah kita nak menghasilkan murid yang berkualiti. Di samping itu kita dapat uh, menjimatkan masa, belanjawan dan sumber dan dia boleh diterima oleh pihak-pihak uh, berkepentingan. Jadinya kat sini disebabkan uh, kita ni seorang guru, ya. Apa yang kita harapkan nanti, murid-murid yang kita uh, kita latih ataupun kita ajar, mereka pun boleh uh, menghasilkan sesuatu inovasi dan inovasi itu memberi impak uh, kepada uh, diri dia melalui sebuah pengalaman dan dia juga boleh seperti yang kita tahu inovasi ni sifat dia memang kita boleh jimatkan masa, belanjawan dan secara tak langsung dia boleh jadi satu sumber pendapatan ya kita boleh uh, share kepada orang lain dan mungkin ada yang berminat uh, mungkin boleh dijual uh, seperti yang saya maklum di SMK uh, Taman Daya ada Rosel kan Uh, jadinya Rozel tu dah jadi satu produk inovasi yang telah dijadikan sebagai produk entrepreneur, uh, entrepreneurial. Ah. Uh. Jadinya rakan-rakan semua, bila kita bercerita tentang pelaksanaan ino, uh, inovasi ni, kita takkan lari daripada model. You. Model yang kita guna ni adalah model yang standardized dalam bidang pendidikan kita, iaitu model PDCA. Ya, yeah? model PDCA ada empat phrase uh, di mana phrase yang pertama adalah phrase uh, merancang yang kedua do develop uh, yang ketiga adalah uh, kita akan check tema dan yang keempat adalah act kita akan bertindak model-model ni bukan uh, model PDCA ni adalah model yang telah dikaji dah telah dikaji kalau kita tengok pada Google Scholar pun dia memang ada satu Ya ada satu research yang dijalankan berkenaan dengan benefit penggunaan uh, model PDCA ni Kenapa ya rakan-rakan semua pasti tertanya-tanya kenapa kita gunakan model PDCA ni ya, dalam kita punya organisasi ya. Kalau kita tengok dalam bidang pendidikan uh, KPM uh, PDCA Mana-mana uh, organisasi PDCA Even kita buat inovasi pun kita gunakan PDCA sebab hasil daripada kajian dia mendapati bahawa model PDCA ni dia adalah satu bentuk satu model yang bertujuan untuk tambah baik secara berterusan. Ah maksudnya mungkin kita buat inovasi yang ini ya kita dah jadikan satu inovasi bila kita gunakan kepada kumpulan yang lain oh ada lag so kita boleh tambah baik guna inovasi yang sama dan itulah namanya proses inovasi tambah baik setiap masa ya laku perubahan uh, dalam setiap uh, yang kita dah hasilkan itu. Okey, cikgu. Uh, dan model PD, dan model inovasi ni dia yeah, sebenarnya uh, dia bukan setakat PDCA je. Dia ada model AD, dia ada model Azure, dia ada model uh, waterfall ya yeah, dan mempunyai fungsi-fungsi tertentu lah uh, dan saya mempunyai pengalaman ya yeah, menggunakan model AD untuk menghasilkan inovasi saya. Uh, Setakat macam ni macam mana cikgu boleh ke untuk dapatkan clear view tentang inovasi? Ah, uh, boleh response. Kita cikgu dekat okay ni. Okey, Sabik. Saya saya boleh tanya soalan sikit. Ah, ha, boleh. Silakan. Okey, ada katakan. Hmm, contohlah kalau kita nak buat satu inovasi tu, macam tadi sambil kata kita ada model macam-macam model-model AD, PDCA nah, waterfall dan pelbagai lagi. Adalah kata kita tak gunakan model tersebut. Adakah ia salah? Okey, baik. Adakah ia salah? Sebenarnya ini adalah dia bukan sejata, dia bukan ada satu ketentuan salah atau betul, tetapi ini adalah model proses supaya proses yang kita laksanakan tu dia berlaku secara tersusun. Means kat sini uh, mungkin ada yang akan cerita macam uh, nanti kalau macam ni cikgu eh kalau macam ni cikgu. Kalau kita tak ada model okay, ataupun tak ada satu proses yang sistematik, jadinya kita sendiri pun akan jadi blur macam mana kita nak mulakan, di manakah titik permulaan untuk menghasilkan inovasi tu? Adakah dengan ada produk terus, kita akan elaborate cerita tersebut ataupun adakah uh, nak tunjukkan uh, produk dan data uh, jadinya proses itu tak berlaku dan di situ akan berlaku kalau sebagai juri dia akan jadi macam argue macam mana you boleh ceritakan ini produk you sedangkan you tak boleh elaborate tentang apa proses yang you buat you ada produk and then kenapa... Macam mana you ada produk ni? Apa you punya justification terhadap uh, penghasilan produk ni? Apa masalah yang you hadapi? Uh, time tu lah, bila kita tak ada mengikut satu uh, proses yang teratur, uh, time tu kita akan menggunakan alam maya. Dia kenal cerita lah, akan membuat naratif sendiri. Uh, itu yang kita tak nak. Sebagai juri kalau saya saya akan melihat dari segi aspek teknikal lah dari segi uh, dokumentasi apa maklumat yang cikgu sediakan dalam tu kita akan baca dan fahamkan dan kita akan mencari uh, kita akan mencari uh, om apa jawapan daripada naratif cikgu supaya dapat memenuhi keperluan rubrik Okey okey betul. Faham. Alah. Tak saya cuma tanya sebab kadang-kadang kita uh, ada cikgu-cikgu ni kan dia kadang dia tak tahu pun sebenarnya ada model Alah. dalam menghasilkan uh, inovasi dia jadi ya. dia main promo je kan. dia tiba-tiba buat, tiba-tiba jadi ah okay. macam tu. Tapi pada jadi oh rupanya ada model yang Alah. kita boleh uh, ikut. Aa, maksudnya dekat situ kita kita belajarlah sikit-sikitlah eh? macam tu. Okey. Okay, Alah. Eh, jadinya Alah. tu. Ha, jadi itu cikgu eh. Sebenarnya model uh, kenapa kita ada model ni sebab ni adalah model proses. Di mana macam mana dia bermula sampai dia selesai. Okey cikgu eh. Saya nak highlightkan dekat sini model-model yang saya terangkan tadi itu adalah model proses. Macam mana dari zero daripada dia bermasa ada masalah yang kita hadapi sampai kita develop, sampai kita dapatkan data, sampai kita Membuat satu justifikasi. Membuat satu kesimpulan terhadap inovasi kita itu. Ini adalah model proses. Tapi kalau cikgu nak cerita tentang inovasi. Uh, orang cakap inovasi model. Itu bukan di dalam proses itu. Dia berada dalam bahagian pembangunan. Uh, itu kalau cikgu buat kerangka. Ataupun cikgu buat uh, tentang model-model. Atau penggabungan integrasi model. Atau integrasi learning style. Uh, itu berada di dalam fasa yang pembangunan ini. Okey cikgu, ini model proses. Sebab saya pernah kena tegur sebenarnya, uh, lecturer saya lah. Dia uh, macam uh, sebelum ni uh, saya masuk NALI masa tu. Saya tak faham sebenarnya apa yang dicita. Dia tanya, okey, apa model yang you gunakan untuk menghasilkan uh, VLE ni? Dia menghasil sebab saya suka saya buat inovasi basically uh, online learning, pakai online learning kan? okay we uh, weklet so jadinya saya tak dapat nak jawab and then saya cakap saya pakai model AD and then dia macam argue dia cakap model AD is not uh, yang kita nak bukanlah model yang menunjukkan inovasi you ini model proses maksudnya dari awal sampai habis yang you implementkan dalam inovasi you apa you buat uh, mungkin masa tu saya buat bahasa kan bahasa dia ada task based learning so kita integrate dengan Uh, blended learning and then blended learning tu kita combine dengan uh, kom, uh, kita combine dengan PAK21 itu yang dia nak cerita sebenarnya uh, itu yang dia nak uh, tapi saya memberi jawapan uh, saya buat proses A, uh, model AD uh, jadi uh, itulah dia kesilapan sayalah sebab dan itu yang saya akan kongsi dengan rakan-rakan semua uh, dalam petang ini